Macam tadi kita tengok kan, Ariel nak jual sambal. Sekarang ni, Roni Hyperact juga aktif berniaga menjelang bulan Ramadan. Itulah Syed. Roni pun cakap dia gembira apabila peminat dapat merasa air tangan dia sendiri. Hai, penonton Age Live. Sekarang bersama saya ialah Roni daripada Hyperact. Apa khabar, Abang? Alhamdulillah, baik. Sihat. Okey, Abang. Ini nak menjelang Ramadan. Ya. Kita dengar sebenarnya Abang, mungkin ada yang tahu, mungkin ada yang tak tahu. Giat menjalankan bazar Ramadan pada bulan mulia ini. Okey, sebenarnya saya beberapa hari biasa pun saya menjalankan perniagaan kedai makan. So bila bulan puasa memang menjadi rutin, saya setiap tahun akan buka booth ataupun khemah di bazar Ramadan. Di Johor Bahru, di Taman Tun Aminah. Bazar Ramadan ni mungkin orang tengok macam biasa, tapi macam abang artis dikaitkan dengan bazar Ramadan, macam apa pendapat abang bila orang bagi pandangan macam tu? Okey, pada saya tak salah pun kalau kita turun padang menjual sendiri, walaupun kita dah menjadi selebriti ataupun menjadi perhatian orang ramai, ya. Tapi pada saya, sebab saya daripada dulu sebelum saya menjadi artis pun, saya memang suka berniaga. Dan saya lebih suka air tangan saya sendiri, orang yang makan, daripada orang lain masak, saya jual. Saya lebih suka masak sendiri dan saya serve sendiri masa di situ. Dan juga saya juga jual, saya juga buka khemah, saya masak khemah. Semua saya buat sendiri. Ada tak abang perancangan untuk buat something special untuk peminat-peminat Hyperact? Okey. Untuk pengetahuan peminat Hyperact, insyaAllah tahun ini kami akan melancarkan konsert road tour seluruh Malaysia. So kami baru melancarkan album. So dalam bulan Oktober kami akan buat 7 venue di seluruh Semenanjung. Dan insyaAllah selepas itu kami akan panjatkan kuil kepada Sabah dan Sarawak.